A. A. Anggur. A. Anggur. G. G. Gelas. G. Gelas. O. O. Orang. O. Orang. U. U. Ular. U. Ular. S. S. Sapi. S. Sapi. A. A. Awan. A. Awan. A. A. Anggur. A. Anggur. G. G. Gelas. G. Gelas. O. O. Orang. O. Orang. U. U. Ular. U. Ular. S. S. Sapi. S. Sapi. A. A. Awan. A. Awan. A. A. Anggur. A. Anggur. G. G. Gelas. G. Gelas. O. O. Orang. O. Orang. U. U. Ular. U. Ular. S. S. Sapi. S. Sapi. A. A. Awan. A. Awan. A. A. Anggur. A. Anggur. G. G. Gelas. G. Gelas. O. O. Orang. O. Orang. U. U. Ular. U. Ular. S. S. Sapi. S. Sapi. A. A. Awan. A. Awan. A. A. Anggur. A. Anggur. G. G. Gelas. G. Gelas. O. O. Orang. O. Orang. U. U. Ular. U. Ular. S. S. Sapi. S. Sapi. A. A. Awan. A. Awan. A. A. Anggur. A. Anggur. G. G. Gelas. G. Gelas. O. O. Orang. O. Orang. U. U. Ular. U. Ular. S. S. Sapi. S. Sapi. A. A. Awan. A. Awan. A. A. Anggur. A. Anggur. G. G. Gelas. G. Gelas. O. O. Orang. O. Orang. U. U. Ular. U. Ular.